sehingga hari ini kerajaan belum bagi sebarang butiran dia dah ratifikasi ke belum apa itu proses ratifikasi proses di mana Malaysia akan hantar dokumen kepada Amerika Amerika dah hantar dokumen kepada Malaysia itu kita tak tahu sebab perkara ini tak tahu siapa pun tak tahu langsung ketiga dan yang paling penting setakat hari ini 139 laporan polis seluruh Malaysia ada di Sabah, ada di Sarawak, ada di Semenanjung, ada juga yang telah dibuat di IPD KL, ada juga dibuat hari ini di IPD Putrajaya, a few reports. Parti politik dah buat report, NGO dah buat report, individu dah buat report. Sehingga jam 12.30 malam semalam, total silence daripada ketua polis negara. Baik, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Sebelum kita sahkan apa yang berlaku hari ini Kita mendapat pemakluman mengenai perjanjian ini Seperti mana semua orang tahu 26 Oktober 2025 uh, Perjanjian ini telah ditandatangani antara Anwar Ibrahim dan juga Presiden Trump Sehingga sekarang, empat soalan masih belum dijawab Sama ada di parlimen atau di luar parlimen Soalan pertama adalah adakah menteri-menteri dalam kabinet Madani telah pun diberikan satu salinan perjanjian ini dalam bentuk draftnya sebelum ianya ditandatangani? Belum dijawab. Kedua, sama ada pegawai pegawai-pegawai dalam kementerian masing-masing yang terlibat dalam perjanjian ini telah pun diberikan kertas kabinet tersebut sebelum perjanjian ini ditandatangani. Soalan yang ketiga, ada atau tidak sebarang input dan feedback diberikan supaya tidak ditandatangani perjanjian ini sebelum ianya ditandatangani pada 26 Oktober 2025 oleh menteri-menteri kabinet. Keempat dan yang paling penting ada atau tidak Jabatan Peguam Negara yang Arif Peguam Negara bersama dengan staf-staf peguam negara memberikan sebarang input pindaan cadangan kepada agreement ini sebelum ianya ditandatangani sehingga sekarang belum terjawab banyak soalan ditanya belum terjawab Kedua, perjanjian ini hanya akan berkuat kuasa sekiranya Malaysia dan Amerika mesahkannya. Itu dikenali sebagai proses ratifikasi di bawah perkara tujuh atau klausa tujuh perjanjian tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan sebagai rakyat Malaysia, sehingga hari ini kerajaan belum bagi sebarang butiran dia dah ratifikasi ke belum? Apa itu proses ratifikasi? Proses di mana Malaysia akan hantar dokumen kepada Amerika, Amerika dah hantar dokumen kepada Malaysia. Itu kita tak tahu sebab perkara ini tak tahu siapa pun tak tahu langsung. Ketiga dan yang paling penting setakat hari ini 139 laporan polis seluruh Malaysia ada di Sabah, ada di Sarawak, ada di Semenanjung, ada juga yang telah dibuat di IPD KL, ada juga dibuat hari ini di IPD Putrajaya, a few reports. Parti politik dah buat report NGO dah buat report Individu dah buat report Sehingga jam 12.30 malam semalam Total silence daripada ketua polis negara Ketua polis negara tak langsung isu sebarang statement Ini bukan Ini bukannya berkaitan dengan ragot beg Ini bukan berkaitan dengan dompet hilang di tandas hilang IC Ini report negara hilang 138 campur tun 139 Nak tahu apa yang paling pelik Satu kertas siasatan pun tak buka IGP pun tak baca agreement IGP pun tak faham apa yang berlaku So hari ini Tun Dr. Mahathir ambil keputusan Kalau rakyat biasa pun tak layan Tengoklah sama ada nak layan ataupun tidak Report daripada seorang negarawan yang telah menjadi Perdana Menteri bukan sekali tapi dua kali semalam kerajaan negara China telah melahirkan kebimbangan yang amat serius kepada perjanjian ini adakah ini bermaksud kita sokong negara China? tidak kita jelas pendirian negara kita ni kita merupakan sebuah negara yang bebas merdeka daulat dari segi namanya daulat dari segi pendiriannya daulat dari segi dengan siapa kita nak berdagang pun kenapa kita diikat sebegitu rupa oleh Amerika sehingga China pun melahirkan rasa kebimbangan Dato' Seri Anwar Ibrahim kata semalam dalam dan luar parlimen jangan risau dia dah berhubung dengan pihak negara China risau lah kita sebab banyak perkara yang Anwar Ibrahim cakap kita tak boleh percaya lagi dah so sebagai rakyat Malaysia ini perjuangan Malayan Union 2.0 dulu pegawai-pegawai polis 1946 hingga 48 bukan berbangsa Melayu, berbangsa Malaysia. Hari ini pegawai-pegawai polis berbangsa Melayu, ber orang Malaysia. Mereka pun ada anak cucu juga. Perkara ini akan kena kepada semua orang. Dan isu menggadaikan ke, menggadai kedaulatan negara ini isu serius, is treason, treachery, section 124 kanun keseksaan terpakai, section 124K kanun keseksaan sabotaj kepada negara pun terpakai. Kalau sehingga tahap duta Amerika boleh menyatakan jangan berani lintas garis merah berkaitan dengan BRICS kalau kedutaan Amerika boleh dengan begitu sewenang-wenangnya masuk dalam Facebook mereka tuan-tuan dan puan-puan pergi lihat di Embassy Amerika punya Facebook mereka telah adakan strategic partnership on defense ini bukan benda kecil ini perkara serius So, kalaulah IGP masih berfikiran tak perlulah nak buat siasatan, tak perlu buka kertas siasatan, IGP, anda bertugas menjaga juga ketenteraman dan juga keselamatan negara. Jangan abaikan tanggungjawab anda. Empat soalan, Kerajaan Madani tak jawab lagi. Satu soalan tanya kepada Ketua Polis Negara. Apa jadi dengan 139 polis report ni? Tak nak jawab juga. Tak nak siasat juga. Terima kasih semua. Uh, berapa soalan tadi? Berapa soalan? Okay, let's say kalau macam contoh kita pada populis pun tak jalan juga. Adakah perlu untuk rakyat tu dan menyebarkan peguam bar council and what not untuk turun ke jalanan juga? Macam Isaac dulu. Ini hak rakyat. Belajar daripada sejarah. Apa yang berlaku dulu. Lain Union satu problem hmm. kosong, orang-orang Melayu waktu itu bersatu. Walaupun raja-raja Melayu dah tanda ni, dah separuh daripada tanda ni dah perjanjian Lain Union tersebut, tapi desakan, kritikan suara orang-orang Melayu keluar beramai-ramai Akhirnya Raja-Raja Melayu diselamatkan Dan Plain Union dibatalkan 1948 9 tahun lepas tu kita merdeka Tuan-tuan dan With the greatest respect kepada Raja-Raja Melayu Duli Yang Maha Mulia, Duli Yang Maha Sultan-Sultan Negeri-Negeri Melayu ini ada perkara-perkara yang perlu dipertimbangkan dengan serius dalam majlis raja-raja isu tentang perlombongan isu tentang tanah isu tentang sovereignty isu tentang kedaulatan ini isu yang menyentuh root cause negara kita dan raja-raja Melayu pun perlu melihat perkara ini dengan serius Ok so terakhir Tuan Rafiq minta maaf ni lain sikit daripada cerita ni uh, Kan hari ni duk kecoh pasal your finance yang buntung, konon tuan konon-kononnya Mengadakan Tun Dr. Mahathir ada harta sebuah puluh bilion Minta komen sikit Tun Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri 1981 sehingga tahun 2003 22 tahun dia dalam kuasa Dari 2003 sehingga 2018 15 tahun Tun Dr. Mahathir berada di luar kuasa dari tahun 2020 sehingga sekarang Tun Mahathir bukan lagi jadi Perdana Menteri dah 5 tahun. 15 tahun campur 5 tahun, 20 tahun Tun Dr Mahathir berada di luar kuasa. Kenapa tak tuduh dia di mahkamah? Kenapa tak tangkap dia? Kenapa tak jatuhkan kesalahan ke atas dia? Yahoo Finance ni tidaklah sehebat Bloomberg. Bloomberg tidak sehebat Uh, Wall Street Journal Tidak sehebat Financial Times News Kepada mereka-mereka yang menulis Baca betul-betul hmm. Apa cerita Yahoo News tu hmm, jangan... Yahoo News tu kan dah cerita dalam tu It's taught to be here, see Fikir dengan akal Buat bacaan Buat kajian Dan kemudian Berpijak di bumi yang nyata Otak tu mahal di atas Jangan pajakkan otak ni Ya yeah. Jangan jadi zafrol boleh semua? Okey. Terima kasih. Mike.